Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa ssalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi sadri wa yassir li amri wa hinuqta mali lisani fi amma ba'du. Kita balik kitab kita ni Sabilal Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad al Banjari. Sabilal Muhtadin karangan Syekh Muhammad Arsyad al Banjari. Ah pertama dalam bab puasa itu syarat dan rukun puasa Syarat dan rukun puasa. Rukun puasa tu ada tiga perkara. Rukun pertama adalah niat. Rukun pertama adalah niat. Ya. Wajib berniat dengan hati. Ada nah, sunat melafazkannya dengan lidah. Itu nah, mengikut mazak kita lah. Nah, mazak kita tidak sunat pun lah. Ya. Dan wajib berniat puasa pada setiap hari. Dalam puasa wajib. Maupun dalam puasa sunat. Nah, kerana setiap hari dianggap ibadahnya berpisah. Dan masing-masing ibadah menurutkan niat. Masing-masing ya. Jadi... Masing-masing tu setiap hari bulan Ramadhan itu berdiri sendiri dah. Di setiap malam kena niat masing-masing lah. Kalau seorang berniat pada malam pertama bulan Ramadhan akan berpuasa sebulan Ramadhan, tidaklah memadai niat yang seperti itu. Terkecuali untuk hari pertama sahaja. Hari pertama sahaja, dah kata gitulah dah. Tetapi sungguhnya hendaklah berniat seperti itu pada malam pertama bulan Ramadhan. Agar memperolehi pahala puasa Ramadan Kalau terlupa berniat pada salah satu malam yang berikutnya Kerana mengikuti mazhab yang perbolehkan berniat yang seperti itu Mazhab Maliki, Mazhab Gapah adalah boleh niat sebulan itu boleh Yang penting niat-niat ini jangan agak payah Kalau kita bangun sahur itu otomatik kita Ingat niat puasa besok Nah, Pasal kita akan bangun sahur kecuali nak puasa dah. Ataupun semai terawih Mana ada semai terawih Esok tak puasa Semai terawih mesti dah puasa Dia esok kan Automatik tu dah Kita semai terawih tu Beramana kita nak puasa esok kan nak cerita niat ni Kalau kita tak tak tahu Tak sengaja Tak kita kena sengaja Tahu esok boleh ramad eh Puasa wajib Automatik lah kita nak puasa dah ha, Tak sengaja tak niat puasa Tak seng, ha. Tapi, ada rasa Tak, tak kabar lagi tu tak sengaja Tak sengaja tak kabar tak sengaja Apabila ada semai terawih Ada semai ada, ada apa ada sahur otomatik lah. Okey nak puasa dah. Wajib dalam puasa fardu berniat pada malam hari. Sesudah tenggelamnya matahari. Sudah, sudah maghrib lah. Sampailah dengan terbit fajar sampai subuh. Sudah subuh dah. Lah. Baik dalam puasa Ramadan. Puasa Nazar. Puasa Kufarah. Ni nah, denda dah. Maupun dalam puasa tunai. Atau Qadar lah. Sekalipun puasa kanak-kanak kalau sekali pun kuasa kanak-kanak kerana diterangkan hadis yang berbunyi, nak buruk kecil pun. Kuasa je kena awal lah kalau bulan Ramadan dah. <tis> Man lam yubi tu siyama qabla al-fajri fala siyama lahu. Orang siapa tidak berniat semenjak waktu malam sebelum terbit fajar sebelum terbit subuh lah nak, maka tidaklah tiada tiada tidak ada, ada lah puasa baginya dah. Fala siyama lahu tiada puasa baginya. Hadis Abu Daud, Nasa'i, Ibn Majah dan Ahmad dari Hafsah bintu Umar. Puasa tidak batal kerana melakukan senggama, makan sengaja muntah atau sebagainya sesudah berniat pada waktu malam. Nah. Niat niat awal dah. Maghrib itu niat lalu dah. Lepas buka puasa niat dah. Atau ha, tengah buka puasa ataupun lepas buka puasa tu. Saja buka puasa sehari belum ada tahun ni kerana Allah Taala dah Dia niat dah. dah. Malam itu nak benda makan ke gapo muntah, gapo senggama, gapo pun tak ada masalah, tak batal lah. Selagi tak masuk subuh kan. Dan sah so, niat bagi perempuan yang hit atau nifas. Ha, jika hit atau nifasnya sudah terhenti, sesudah so, berniat. Ha, dah. Hit tu berhenti, ni tak mandi wajib lagi, berhenti dah. Hit nifas dah. Ha, lepas tu niat malam tu, nampak saya esok dah. Tak mandi wajib lagi dah. Dengan syarat, sudah so, cukup masa hit atau nifas yang terpanjang. Atau sudah cukup menurut kebiasaannya lah. gitulah ha, gitu dah, habis masa hit maksudnya. Tidaklah wajib memperbaharui niat pada keadaan yang disebutkan di atas. Ha, lepas tu, bang mandi Dok lah. Dia masuk uh, garik tu Masuk dah waktu dia nak niat, niat dah Niat dah tak mandi wajib lagi Dia suci. Dia mandi ketika risau ke kapur, ke Atau uh, mandi lepas tu kan? Tak kisah lah kan? Jadi tak perlu ya perbaharu niat lah nah. pada dah niat tadi dah. Tidaklah huraih, dalam eh, dalam huraya di atas jelaslah bahawa niat itu pada waktu malam. Kerana itu tidaklah bermadai niat pada waktu terbit fajar. Dia masuk subuh tak boleh dah niat dah. Tak jadilah puasa wajib dia kan eh? atau ragu apakah sudah terbit fajar waktu berniat atau belum terbit fajar namun tidaklah mengapa kerana asalnya masih waktu malam kalau ragu eh, aku ni niat subuh dah ke belum subuh lagi aku niat eh. dia dalam keadaan itu ia kira lagi pasal ah uh, nah, al yaqin la yuzal bi ataupun al, uh, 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 apa al yaqin la yuzal bi syaq tidak yakin tidak menghap, tidak dihapuskan oleh ragu lah maksudnya hak yakin tu hak asal hak asal tu gapo male gitu gitulah macam kita ni ambil semaya ke dak tak ingat ambil semaya ke dak kita kena ambil hak asal tak tak ambil semaya lagi kalau kita ambil semaya dah kalau kita ambil semaya dah tapi kita tak ingat kita ketuk ke gadak dah eh, ay ambil semaya dah yakin ambil semaya teman ketuk tak tahu dah ketuk ke gadak kena ambil hak asal dia tak ketuk eh ha tu kaedah dia begitu juga ragu niak sebelum subuh ke lepas subuh Sedek. Ma, dah. Ada ragu-ragu waktu tu. Asal-asal asalnya waktu malam. Jadi kita anggapnya tidak malam lagi lah. Sehingga jakin subuh ni. Kalau ragu pada waktu siangnya, apakah sudah berniat waktu malam ataukah tidak? Kemudian baru tu ingat bahawa ia sudah berniat. Sekalipun waktu ingat itu sudah berlalu lebih dari setengah hari. Ini. Umpamanya... Bahawa ia telah berniat pada waktu malam Berniat waktu malam pada waktu sebelum tenggelam matahari Maka tidaklah mengapa sebelum matahari naik matahari begini nak lah. sebelum terbit fajar nak lah. berbeza kalau sudah berlalu masanya seperti dia ingat gini yo dia niat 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 berwaktu macam lepas sebelum sebelum maghrib tu dia menjadi waswa aku niat sebelum tapi dia ingat semula aku ni uh, dia ya waswa tu sebelum tergelar matahari tidaklah mengapa dah gitu dah dah ekionya jadilah pasal itu dah. Berbeza kalau sudah berlalu masanya seperti yang disebutkan atas dan tidak ingat maka tidaklah memadai niatnya seperti itu dah. Dia ingat ha. waktu tu sebelum kalau ragu-ragu dia boleh pilih Ha, oh, ni dia ingat tiba dia ya, rasa so, ingat tu sebelum maghrib. Ha gitu. Ikut sahlah. Tapi dia pakai Senang-senang gini lah. Ha, Senang-senangnya Kalau dia orang geragu Dia kena pilih asal tu Atau malam. Gitu lah dah Untuk diti sangat lah. Ha. Kalau puasa sunat Tidak ada wajib berniat Pada waktu malam Hanya untuk lebih sempurna Berniatlah pada waktu malam ha, Jadi Tidak wajib Kalau puasa sunat ni uh, Siang hari tak makan lagi Boleh lagi Niat puasa lah Memandai berniat puasa sunat pada waktu siang hari sebelum melenceng matahari sebelum Zuhur. Dia. Kalau nak niat puasa sunat tak makan gapo lagi sebelum Zuhur boleh niat. Tapi dia Zuhur tak boleh niat dah. Habis dah waktu dia dah. Jadi dia tak jadi puasa dah itu dia. Lah. Kerana disebutkan dalam hadis yang sahih bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam masuk ke dalam rumah Aisyah pada suatu hari lalu bertanya kepada Aisyah. "Hal 'indakum min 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 ghadha in qalat la qala fa inni idza asumu hal 'indaka min ghadha in qalat la qala fa inni idza asumu artinya apakah ada padamu sesuatu untuk dimakan jawabnya tidak ada rasulullah bersabda kalau demikian aku berpuasa saja hadirat muslim dari aisyah radhiyallahu anha Namun niat puasa sunat di waktu siang diperbolehkan dengan syarat bahawa semua syarat puasa telah tercapai. Nah, nak siang cukup syarat dia juga. Nak niat pun dah. Tak makan, tak minum lagi dah. Umpamanya sejak fajar tidak lagi tidak melakukan hal-hal yang membatalkan puasa. Kerana ditetapkan bahawa ia memang telah berpuasa semenjak pagi itu. Jadi syarat dia kena tak, tak makan, minum. Kali makan, minum nak niat puasa. Gua, nah, dah. Kerana itu diberikan kepadanya pahala puasa sepanjang hari Itu kerana puasa tidak dapat dibahagi-bahagikan ha, Tak boleh boleh pahala separuh Bagi dua ke, bagi tiga ke, bagi empat tidak lah Puasa lah, itu boleh puasa lah Dan kalau syarat dimasukkan tidak tercapai Maka tidaklah dianggap puasa ini Maka daripada kita tak ada, sepinggir eh. Nak nasi lemuk Lepas niat puasa lah. Eh. Pukul sepuluh pun niat puasa tak boleh Gitu lah kalau seorang ber, semenjak pagi tidak berniat puasa, kemudian berkomo-komo dengan tidak berlebih-lebihan, Namun tanpa sengaja air masuk ke dalam kerongkongannya. Kemudian ia berniat puasa sunat. Maka sah sahaja puasa sunatnya tadi. Kerana dia bukan sengaja dah. Tertelai dah. Demikian juga berlaku dalam perbuatan-perbuatan lain. Tidak sampai membatalkan puasa dah. Perkara tak batal puasa. Tak sengaja tak batal puasa dah. Ha. Ini macam puasa dah tak sengaja dah. Dalam puasa fardu maka wajib ditaikkan. Tapi syarat itu tidak berlebih-lebih. Kalau kamu kalau, kalau berlebih-lebih itu tidak bertelai juga. Walaupun kata tak sengaja, memang ia cari pasar dah. Ia komo biasa, tertelai dah. Komo biasa-biasa dia dalam extreme sangat. Komo dia, tiba tertelai juga. Jadi, lepas tu bawa niat puasa tak apa lagi. Ia kira macam, dalam keadaan puasa lah kalau kita komo biasa, tiba tertelai. Tak patah puasa dah. Dalam puasa fardu, maka wajib dita'anyikan dalam niatnya. Dia tentukan ditentukan dengan uh, tertentulah nama tertentulah Baik diniatkan puasa bulan Ramadan maupun puasa nazar ataupun puasa kafarah, puasa denda lah. Umpamanya ia berniat saja aku berpuasa Ramadan pada esok hari atau puasa nazar atau puasa kafarah. Ha, gitu lah. Kena tentukan ke jenis lah. Tak boleh puasa saja puasa umum dah. Esok Ramadan, puasa Ramadan. Esok puasa nazar, puasa nazar dah. Puasa kafarah, denda, gapa-gapa dah. Hak ataupun uh, tertentu ha, dah. Denda-denda tertentu, banyak lagi lah kita bincang pas ni lah. Jadi ia kena niat Tentukan jenis niat apa dah Sekalipun tidak ditanyakan Ditentukan tentang fardunya Sudah dianggap cukup Pada dah nak Ya ya Ramadil eh? Setakat tu pada dah Nazar pun Pada dah Nazar gapa Tak ada ya, detail dah. Kuasa khara pada dah Nah, nah. kalau seorang yakin bahawa ia masih punya puasa qadar sebanyak satu hari Tapi ragu apakah qadar, puasa qadar Ramadan atau puasa qadar Nazar ataupun kafarah maka memadai niatnya untuk mengerjakan puasa wajib kerana dianggap dalam keadaan darurat. Ha jadi dia boleh salah satu boleh berlaku dah. Token. Puasa wajib mana salah satu dah. Wajib ditakykkan tentukan jenisnya dalam puasa sunat yang berwaktu seperti puasa sunat pada hari Isnin dan hari Khamis. Kena wajib. ni puasa hari Khamis, puasa Isnin niat, dah dan. Puasa Arafah, 9 Zulhijjah dan puasa Asyura 10 Muharram. Puasa awal bulan Ha, dan puasa uh, 6 enam hari bulan syawal ni. Banyak lagi lah. Ni, jenis puasa lah ni. Puasa sunat yang punya sebab seperti puasa sunat kerana meminta hujan. Ha, yang tidak diperintahkan oleh kepala negara. Maka menjadi syarat sah puasa sunatnya ni. Ha, jadi puasa sunat pun kena ha, tentu juga jadi jenis puasa gapa ni. Puasa kisah okay, nak semayang istisqa, tiga hari puasa ke empat hari ke empat ni tiga puasa tambah hari keempat lah. Jadi begitu juga uh, puasa gap-gap pun tentu lah. Nah. Kalau pemerintah suruh jadi wajib. Tak suruh ni jadi sunat lagi dah. Kalau puasa sunat itu ditentukannya untuk dirinya sendiri lah. Ha, jadi pemerintah tak wajib. Nak semayang skot tak, tak wajib pun boleh juga lah. Mereka suruh pemerintah suruh puasa tiga hari, empat hari lah. Hari keempat tu baru tu habis. Pada lah. Dan kalau puasa sunat itu tidak ditentukannya yang maksudnya sebarang sebarang puasa saja maka ta'in tidak menjadi syarat sah puasanya. Hanya menjadi penyempurna sahaja agam boleh pahala. Jadi puasa sunat mutlak ni boleh lah puasa sunat umum lah. Tidak taklah sah tak sah puasanya sah tapi kalau kata puasa tertentu tu kena tentulah eh. Tak jadi puasa tertentu tu kalau kita tak niat puasa tertentu ni tak boleh pahala lah. Dan tidaklah wajib ta'ar ta'ar ia ini menentukan puasa fardu dengan fardu kerana puasa Ramadan bagi orang balik tidak akan terhapus melainkan dengan yang fardu. Hmm, kata niat fardu lah. Ada hamam puasa Ramadan itu fardu dah. Tidak wajib lah kata sebut fardu ramadhan. dah. Sahaja ke puasa Ramadan itu automatik dah fardu Ramadan lah. Berbeza dengan solat maka wajib meniatkan fardu zuhur, fardu umpamanya fardu zuhur kena sebut lah. Dia sebut Zuhur tapi kalau Ramadan tidak. Ni pasal tak ada puasa sunat Ramadan hadak dah. Pasal semua hak dalam bulan Ramadan tu wajib dah. Orang yang balik sekali pun melaksanakan solat Zuhur namun Zuhur yang dikerjakannya menjadi sunat. Tak ada niat fardu dah. Seperti dalam solat ulangan dah. Ada jugaklah orang okay, solat ulangan tu. Sebab fardu pun jadi solat ulangan juga dah. Dan dari huraian di atas jelaslah -jelas bahawa sekurang-kurang niat puasa Ramadan dengan menghadirkan niat dalam hatinya paling kurang ni lah. Kemudian itu sama ghad sama ada afardi Ramadan hadhi sanah lillah taala. Saja aku puasa esok hari kerana menunaikan puasa fardu Ramadan tahun ini kerana Allah taala. Saja aku puasa esok hari kerana menunaikan puasa fardu Ramadan tahun ini kerana Allah taala dah. Esok hari sa. Puasa esok hari. Puasa fardu Ramadan kerana Allah taala. Para ulama sependapat bahawa alasan kesempurnaan niat seperti yang disebutkan di atas agar puasanya sah. Dan agar dapat dibezakan dengan puasa-puasa yang lainnya seperti puasa qada, puasa nazar, puasa kafarah dan puasa hormat. tahun ini. Nak suruh bezalah. Kan? Jadi sempurna niat dia suruh bezalah. Maka dari huraian di atas dapat difahami bahawa tidak wajib meniatkan tunai dan menyandarkan. Jadi fardu tu suku tunai disebut tunai. Adab dah. Niat meniat ketuna dan menyandarkannya pada Allah Sebagaimana tidak wajib meniat kefradunya Yang tak sebut dia dah ta'ala pun otomatik Dia kerana Allah kita semua puasa ni Kita wajib meniakkan fardu tak Kalau puasa-puasa tertentu hak Macam puasa Ramadan tu Kafarah nazar tu otomatik dia wajib dah ada Tak sebut puasa fardu Ramadan Tapi kita ajak puasa ramadhan otomatik tu oh. Wajib dah ada Pasal Ramadan ada puasa sunat ni Tidak wajib menta'ayinkan Menjentuhkan jenis lah dah Tahun-tahun Tetapi meniakkan besok hari Sudah cukup agak cukup tahun ini Tak sebut tak apa Saja kuasa Baru bulan Ramadhan tahun ini Kerana engkau ta'ayin Tak sebut tahun ini pun tak apa dah Sedangkan meniak esok hari termasuk wajib nah, dah. Tapi kena niat es untuk besok hari itu wajib dah Tapi memadai kalau meniakkan secara umum saja Yang termasuk dalamnya besok hari Seperti orang berniat pada malamnya pertama Ramadan dengan mengatakan Man zara'atul tai'u falis Okey ni Jadi Dia kata tegak pun Dan waktu Sama syahran ramadhan aku lahu Saja aku puasa sebulan ramadhan Seluruhnya Nama tu Sama syahran ramadhan Aku lahu Jadi kita puasa lah? nah, Ramadhan seluruhnya ini. Nah, ini untuk awal lah. ramadhan Pertama Hari pertama Malah pertama Malah ramadhan Maka sahlah puasanya untuk hari pertama Tak apa meniakkan besok hari Kerana sebuah darmada itu mengandungi erti besok hari ha, ya. tersebut dalam kitab Tufatul, Nuhda, Tufatul Muhtaj Tuhfatul Muhtaj Dan Muhtaj Murni Muhtaj ha, ya. Sekalipun dibawakan dengan berbeza-beza redaksi Ayat yang lain Maksudnya sama nak. Nama maksudnya sama Syekhul Islam Zakaria Al-Nasari Dalam kitabnya Fatuhul Wahab Berkata tidak wajib meniakkan besok Maka ditakwilkan seperti yang tersebut dalam kitab Nihayatul Muhtaj Dia kata tak wajib meniakkan besok Dia mengatakan tidak wajib meniakkan besok hari Tapi cukup meniakkan secara umum yang mengandungi atur besok Namun wajib mempergunakan salah satu dari keduanya Jadi kalau tak lah, Saja kuasa bulan Ramadhan itu otomatik esok ni Kerana kuasa bulan Ramadhan itu Esok termasuk sahaja dia bulan Ramadhan dia. Dan esok tu, siang lagi dah. Besok termasuk jugalah. Kalau seorang makan sahur kerana ingin berpuasa atau agar tubuhnya menjadi kuat dalam berpuasa atau minum agar tidak merasa puas pada waktu siang hari, atau tidak mahu makan dan minum atau bersegambar kerana takut terbit fajar, maka apakah seperti itu memadai sebagai ganti niat atau tidak? Dia ni, tak sebut je lah. Tapi dia ni, macam nak puasa lah. Tak si? nak, nak sahur kau lah. Nak sahur sebuah air kuat ni ataupun dia cepat makan minum dia berskabur takut terbit fajar dia. seperti itu memadai sebagai pengganti niat. Ha, dia kata boleh kata niat dah. Sahut automatik ganti niat Kalau hatinya berkata untuk merujukkan puasa dengan melakukan semua sem sem macam syarat yang diperlukan dalam niat, umpamanya hatinya berkata berpuasa bulan Ramadan kali seperti itu kebiasaannya selalu melahirkan qasad untuk merujukkan puasa. Kita sahut tu kerana ada niat nak puasa esok dah kita semakin terawih kerana dunia nak puasa esok kita makan minum nak kerana automatik kena makan sihat malam hari ni dunia hari terutama sekali dah Dan kalau malam tu pagi sikit hari ni hari ni automatik bang tengah malam tu automatik dah kita makan tu kerana nak puasa esok dah kalau makan pukul 12 pukul 10 tu, tu tak boleh lagi pasal benda tu biasa dia makan pukul 10 dah ke sahur dah sahur ni orang okay. Uh, biasa ni me memang lah bang tu kan nak puasa esok dah sahur ni nak oh, tak makan pukul 3 pukul 4 pagi sengaja semata-mata uh, tak ada niat puasa sekala ni lah kebiasaan ni kalau seorang berniat pada malam yang ke-30 bulan Syakban bahawa akan berpuasa besok hari bulan Ramadan maka sah puasanya akan ternyata besok hari jatuh pada bulan Ramadan ni niat awal-awal lagi tak tahu lagi nampak anak bunda ada. Lepas gorik, yo, dah. lepas gori Ya niat lagi nak puasa esok eh nah tapi kalau ternyata bukan bulan Ramadan dah Bahkan puasanya tidak sah kerana niatnya tidak yakin Terkecuali jika dengan dugaan keras bahawa esok harinya bulan Ramadan Umpamanya dengan mendengar ucapan dari seorang yang dapat dipercayainya Baik ia sahaya hamba sahaya Perempuan orang faksik remaja atau anak sudah yang sudah mencapai usia yang memaik Sekali cahaya siapa-siapa yang esok puasa Esok gaya lagi dah Ia pun niat puasa awal tak apa lah Ikut kelendak agak apa dah Kita ni orang okay. <laughs> Usai moden ni klien dah tu yakin benar dah tak? Kita tengok matahari dah. Waktu semaya Zuhur subuh. Asar maghrib insya dah. Kita juga buat puasa pun banyak kan tengok tenda jaga benar dah bercanggah dah. Supo dengan tenda. Kan? Atau kerana melihat lampu yang digantung di atas menara maka dengan semua itu sahlah niatnya kerana yakin dah. Ni simbol zaman dulu dah. Tanda puasa, tanda zakir geduk apa Tak bunyi geduk tu yakin tak puasa lagi zaman dulu dah. Sebelum benda ni oh, Ia ada tu lah Ni pahamu besar Raja-raja dah Lagi itu istihar kat Duk lagi puasa Ataupun istihar Esok dosa dah Bukan esok dosa puasa Eh raya Duk lagi dah Yakin lah Dia dah boleh buat niat puasa Esok dah Kerana itu Kalau memang esok hari Ternyata belar mati Tidak diperlukan lagi Perbaharu niat lah Tak perlu Baru niat lah Tak tahu selainya, Tak yakin lah Tak tahu apa lah Lorak niat lah Tapi tak tahu lagi dah Tak yakin tak boleh Kena tunggu Kena yakin dulu lah Yakin ada orang cari royak ni Gini-gini walaupun terlepas tu ha, Ada sokongan lain tak apalah. lah tu. cari untuk siapa-siapa royak ni Kalau pada malam yang ke-30 uh, 30 bulan Ramadan Berniat puasa besok hari Malam ke-30 bulan Ramadan Berniat puasa besok hari Maka kalau besok harinya masih termasuk Bulan Ramadan sohlah puasanya Hmm, kerana asalnya masih bulan lah. jadi dia ni tak ada berita eh. Tak ada orang rayak besok. Raya dah. Ha, ambil hak, asal lah. Asal tak, tu, tak, jadi tiga, tu, uh, tak, jadi raya lagi sehingga diberitahu. Asal-asal eh, ya, -asal tak keluar. Sehingga tu dia, di, cukup tiga puluh hari. Selagi tidak diberitahu oleh orang yang kita percayalah Kita Malaysia ni. Penyemai mahu -mah besar kau gitulah. Ada pihak berwajib dah. Bicik dah. Jadi kita cari dia lah. Kalau seorang merasa mirip antara bulan Ramadan dan bukan bulan Ramadan, umpamanya kerana tawan atau dipenjarakan dalam tempat yang gelap. Oh, dia tak tahu. Dia kena jauh dari gelap. ni. Tak tahu lah. Puasa, kerayu, kerapa esok. Maka hendaknya ia berpuasa sebulan dengan menggunakan istihad. Kalau tak ada orang tahu lah. Nah, kalau pejabat tu beritahu tak apa. Seperti seorang yang beristihad. Dalam menentukan arah kiblat tak ada orang cerita. Semua ni Dalam penjara yang tidak ada apa hak asasi manusia Tak ada orang oh, yang berpuasa kuasa itu tu oh ya dia dah kalau tempat negara kafir cara pun kalau dia ada wajak tak apa masalah kalau itu oh dah dan menentukan waktu solat tak ada orang yang juga istihadlah dah hmm. maka kalau ia berpuasa tanpa beristihad tidaklah sah puasanya sekalipun puasa jatuh pada bulan Ramadan ah kena istihad kena usaha dulu dah tanda-tanda tu nampak dah kalau ia berpuasa sebulan dengan istihad Kemudian ternyata puasa jatuh pada bulan Ramadan Maka puasanya dianggap tunai Tetapi sekalipun diniaknya qadar nah, Jika kira... Sedih mahalik lah Bulan Ramadan Kalau kena mahalik kalau puasa jatuh sedang bulan Ramadan maka puasanya jatuh qada dan puasanya sekurang sehari. Sedangkan bulan Ramadan 30 hari maka dia wajib mengqada sehari lagi. Kata cukup lah. Ha tu tak masuk bulan Ramadan puasa dah. Pasal tak tahu istihad. Lepas jadi isa tu kena qadalah. Dan kalau puasanya jatuh sebelum bulan Ramadan maka dilihat kalau sebahagiannya jatuh pada bulan Ramadan seumpamanya diketahuinya sebahagian jatuh pada bulan Syaban maka wajiblah yang berpuasa lagi menyambung pada sisa sehari dari bulan Ramadan kalau tak ada nak sambung sambung ke tak ada sambung buat mengqadalah dah dan kalau tidak diketahuinya bulan Ramadan dan baru diketahuinya bulan Syawal maka wajiblah yang mengqada puasanya kerana ternyata apa yang dikerjakannya terjadi sebelum masuk waktunya. jadi ya tak tahu belah dia kakak abah siapa dah ya, kena kau dah habis apa lah, sor ni dah. Ha. Jadi maka tidaklah madai puasanya seperti orang yang bersolat sebelum waktunya. Jadi hmm. syawah, boleh syawal boleh syaban. Jadi gagap apa-apa kena usaha istihadlah kata istihad tu jadi tak boleh lah. Dan jika tidak diketahui dengan pasti tentang apakah puasanya jatuh sebelum atau sudah bulan Ramadan, maka tidaklah wajib mengqada kerana zahirnya istihadnya sah. Hmm istihak siapa bertahun-tahun Kita tak oh, ya, hak mana betul hak salah ke betul lah dah tapi tiba-tiba dia baru dah baru dah puasa lepas tu dia ingat lagi bila dia puasa dah dia tiga hari baru dah lepas puasa ke baru ni hak sebetulnya tiba-tiba ada clash dia ya, puasa terawal bila syakbel ke ataupun lewat puasa dah siapa boleh syawal ke Nah, jadi kena kodol lah Syawah tu dah Jadi tak jadi posok ni syawah dah ha, nah, Jadi dia ya kena niat Hmm, kodoh lah Apa Tak jadi Habis syawal tu Tak jadi puasa remaja Kalau istihak terjadi Sudah Kalau lama tu Jadi istihak betul, -betul lah Kalau ada ha, lah Macam gini nah, Kodoh nak Kodoh pun dah. Kalau tinggal berapa tahun Puluh-puluh tahun tu Kita kira Ben lah Lama dah Cakap nak Beribu-ibu ber, ber, sekali ber solat ni ha, Cuma nya tiga hari ni ha, Kita ingat tu Apa-apa baru -apa ni Kita kodoh lah dah Kalau dia lama Enggak biarlah Kira maaf lah dah, dah. Kalau istihad terjadi, sudah merasa bingung dan tidak dapat kepastian bulan Ramadhan, maka tidaklah wajib apa-apa baginya kerana tidak yakin masuk waktu berpuasa. Kira-kira tak wajib lagi lah. Ini bingung dah. Dan jika samar bagi seorang apakah waktu malam atau waktu siang kerana dipenjarakan tempat yang gelap. Oh, ini sekar lah. Tak tahu waktu malam siang dah. Dari gelap jaga dia. Maka wajiblah berpuasa dengan istihadnya untuk menentukan malam atau siang dan tidaklah wajib mengkodok kerana tidak nyata antara malam dan siang. Tak wajib qada jadi puasa tak mana boleh sekadar kemampuannya kalau boleh jauh gini nah jauh berat benar kan? nah syarat kedua dah nah, tu syarat pertama dah nah, syarat pertama tu tu nah, niatlah syarat kedua tu menahan diri dari perkara yang membatalkan puasa nah, ni banyak dah Sebagian dari yang membatalkan puasa Adalah bersenggama Dengan memasukkan seluruh kashafah zakar Atau kurang kashafah Khashafah zakar bagi zakar yang terpotong ke dalam Vagina Ini yang kedua Okey, hasyaf zakar. Jadi ini panggil imsaku an muftirat. Ha, ke bahasa Arab dah. Menahan diri dari perkara yang membatalkan puasa Ha, nah, jadi uh, bersenggama masukkan hasyaf zakar atau ukuran hasyaf zakar bagi yang zakar yang terpotong ke dalam farash. Sekalipun pada dua manusia atau lain-lainnya maka puasanya batal sekalipun tidak sampai keluar sperma. Dengan syarat tahu tentang haramnya, disengajakannya dengan keinginan sendiri dan dengan perempuan Bukan dengan khunsa aslinya Tapi kalau tidak tahu haramnya Kerana baru masuk Islam Atau bertempat ditinggal jauh dari ulama Atau bersengamba kerana lupa Atau kerana dipaksa Maka tidak batal puasanya Yang kata tak batal nih. Itu yang kedua deh. Yang seterusnya dah. Juga tidak batal puasa dengan khunsa asli Kini baik dimasukkan zakar ke dalam kubur sesama konsa atau dubur atau kubur perempuan atau ke dalam dubur lelaki terkecuali jika wajib baginya mandi umpama diyakinkan keadaan yang mengadakan senggama atau yang disenggamai maka batal puasanya. Gerak ni nak lah. kira, kira batal lah dah. Ha, ah tak kira lah. Dia kira ke ke dubur ke apa ni? Ke supono. Parah lah. ke batal dah. Tak senang gitu kira tak batal. Bata puasa kalau khunsan, batal puasa khunsan kalau disenggami oleh laki pada kuburnya. Ha, gitu pula. Tapi kalau disenggami pada kuburnya, maka tidaklah bata. puasanya dengan bersenggama, tapi puasanya batak. Disebab kemasukan sesuatu ke dalam rongga tubuh ni pula. Dia kata begitu. Kira okay, bata juga jugaklah mana pun dah. Dia bataklah sebenarnya. Dah. Kalau benda-benda yang umpama setubuh ni. Kira okay, batal lah, kan? Di antara yang batal kepuasa, melarikan aiman ni. Sperma dengan cara yang bukan senggama seperti dengan tangan istri atau dengan tangan istrinya. Atau jariahnya, maka batallah puasanya. Bagi yang jelas kelakiannya atau kewanitaannya. Dia keluar banyak lah. Laki-laki puas pun tak. Batal puasa orang yang khunsak Kalau keluar sperma itu dan kedua dari keluar alat kelaminnya dengan syarat tahu tentang haramnya lah. Dengan sengaja dan dengan keinginan sendiri lah. Ya? Tidur tak sengaja tak khabar tu lah. Ini lah. Ya? Berbeza kalau jahil hukum haramnya kerana uzur umpamanya baru masuk Islam atau jauh dari ulama atau keluar sperma dengan lupa atau dipaksa maka tidaklah batal puasanya. Besar ni paksa ni tak batal puasanya. Batal puasa kerana mula sperma disebabkan tersentuh, berciuman, berpelukan dengan perempuan tanpa lapik. Tetapi tidak batal puasa kerana keluar mazi, terkecuali dalam mazhab maliki juga batal. Mazhab maliki batal, dia keluar mazi pun dah. Sebelum mani tu, mazi tu Batal tu dah Tidak batal kerana keluar sperma Kerana tersentuh sama lelaki yang masih remaja Kera uh, Tetapi sungguhnya dikhodar puasnya Agar terlepas dari perbezaan pendapat Di kalangan paruk ulama Ada yang mengatakan juga batal Jadi untuk elok khilaf ni, sukhodar jugalah Kalau setuh sama-sama lelaki pun dah takut yo, Lebih kurang bayar dah kalau seorang menggaru zakarnya kerana merasa gata atau kerana sesuatu yang lainnya lalu keluar sperma tidaklah batal puasanya bukan kerana nak tu dak tak sengaja dah juga gago tu bi juga Syekh Masjid Syekh Masjid berkata demikian juga tidak batal puasa kerana keluar sperma disebabkan kerana menggaru zakarnya dengan pelana kuda di waktu mengendari kuda dah kalau terkeluar dah buat sensitif sangat ni dak Kalau zakar seorang gatal diketahuinya kalau digaruk akan keluar sperma maka lalu digarunya dan memang keluar sperma maka dilihat. Kalau tidak dapat menahan diri kerana terlalu gatal maka puasanya tidaklah batal. Tetapi kalau ia dapat menahannya maka puasanya batal. Sepatutnya oh, garuh, dia garu dah. Tidur garu juga. Ha, maka batal Demikian juga tidak batal puasa kerana bermimpi yang menyebabkan keluar sperma dah. Tidak batal puasa disebabkan keluar sperma kerana menyentuh alat kelamin binatang atau keluar kerana mengkhayal. Kalau khayal keluar dah. Atau melihat... pahara Melihat apa? Wasatat batal... Atau menyentuh perempuan... Dengan berlapik... Sekalipun... Menyentuh perempuan... Dengan berlapik... Sekalipun... Dan lapik... tipis... Lapiknya tipis... Dan sekalipun... Berulang kali... Tiga kali... Yang disertai dengan syahwat... Sekalipun... Dalam semua ini... Tidak akan terasa... Rasa lazaknya... Yang dikiaskan dengan bermimpi... Nama haram mengulanginya... Sekalipun tidak sampai... Melangkah sepuluh... Demikianlah menurut pendapat Asnawi Zarkashi berkata tidaklah haram mengulanginya terkecuali sampai keluar sepermulaan. Kalau benda tu berlapik Tak terasa razak pun Kalau setuh tu Dia naik dengan jugak tahu lah kan, Jadi macam kaya lah tak tidak Jilis tak boleh jugak lah Kalau kelas mama jadi Ada dua pendapat lah Kata kalau siapa ngoyah Setuh berlapik pun tak boleh dah. Kalau dia ha, uh, Kalau setuh Ada kata setuh tak haram eh. Kalau main berlapik dia dah. Uh, ha, Siapa Tapi tetap juga ya, uh, kerja dikeluar, Kalau siapa keluar ni hmm. baru haram dah. Demikian juga haram mencium perempuan Atau menyentuh mulutnya Atau bahagian tubuhnya yang lainnya Bagi tidak mampu menahan diri dari bersenggama atau keluar sperma kerana perbuatan itu dapat merosakkan ibadah puasa lah gitulah ya. Tetapi bagi yang kuasa menahan syahwatnya dan melakukan senggama dari melakukan senggama maka tidaklah haram mencium dan menyentuh tapi yang lebih baik tidak melakukan seperti itu gitulah orang okay, lama, -lama teh sikit dah. Tak baru nikah tak boleh dah. Tidaklah batal puasa kerana keluar sperma disebabkan menyentuh sesuatu yang tidak membatalkan wuduk. seperti menyentuh anggota tubuh perempuan yang sudah bercerai dari tubuhnya Oh dah. Allah macam tu hambuk setuju setu apa cabut dan tubuh hati nak tiba. Oh, Tuas ah oh, dah. Luas sperma Ah. Padahal nak batal puasa kan benda ni cerai ada rambut ke apa dah. Ah tapi ah, kira, ah, gitulah maksudnya capuk mengoyak. itu tidak sengaja itu tidak. tidak, tidak itulah. Mengoyak ni masa kita kata dah macam mimpi dah. Kalau diciumnya atau dipeluknya perempuan kemudian ia menjauh dari perempuan itu sebelum terbit fajar. Sebelum masuk subuh dah. Dan kemudian keluar sperma tepat pada saat terbit fajar batallah puasanya. Jadi dia duk cium gapotin tiba bin dia gapo orang. Lepas tu lepas terbit fajar baru keluar dah pada hari lepas dia. Tapi sebab asal dia sebab dia cium tak lah. Dan jika diciumnya perempuan pada siang hari sedangkan ia dalam keadaan berpuasa. Lalu, beberapa saat kemudian, ia menjauhi dari istrinya. Sedap itu, keluar sperma juga. Maka, dilihat kalau syahwatnya terus bangkit sampai keluar sperma, maka batallah puasanya. Kalau masa ke... Biasanya, gitu lah, tau. Ada lagi dah. Tapi, kalau syahwatnya sudah berhenti, barulah keluar sperma, maka tidaklah batal puasanya. Di antara yang membatalkan puasa, ialah sengaja muntah lah. Kalau... kalau Diketahuinya hukum sengaja muntah itu haram Lagi dengan keinginan sendiri Sekalipun yakin bahawa yang keluar dari perutnya Itu tidak masuk kembali ke dalam perutnya Maka dalam keadaan itu Puasanya batal juga Jadi dia tahu Memang sengaja lah Kalau muntah kerana lupa Atau dipaksa orang Atau tidak tahu hukumnya haram Dikeranakan uzur Umpamanya baru masuk Islam Atau jauh dari ulama Tidaklah batal puasanya dan juga tidak batal puasa muntah kerana tidak dapat menahan lagi. Tak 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 tak, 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 tak mampu nak tahan daripada tak muntah lah. Kerana terangkanlah hadis yang berbunyi. Ini bukan sengaja. Ini masuk sini. Man zara'ahu al-qai'u falisa wa man Artinya barang siapa yang terpaksa muntah tidaklah qada atasnya dan barang siapa yang sengaja muntah maka hendaklah diqadanya. Hadis Abu Khari Muslim, Abu Daud, Tirmizi dan Ibn Majah dari Abu Hurairah. Syekh Ibn Hajar berkata dalam kitabnya Tufatul Muhtaj. Di antara yang menyebabkan muntah kerana menarik benang yang tertelan. Di bawah tertelan benda dah. Tarik-tarik benda masuk subuh. Muntah. Dan dalam perutnya pada waktu makan sahur. Maka batallah puasa kerananya. Gitu dah. Dekat tulis lah benda ni. Jangan kita akan dekat tulis ni. Berbeza meluarkan kapas yang pada siang waktu siang ini dimasukkan pada waktu malam di, ke dalam zakar. Atau faras maka tidaklah batal puasanya. Right. Otin nak tahu jatuh payah nak masuk ke zakat kan Otin ni Jadi masuk kapal masuk situ apa Ada Dia masuk sebelum Sebelum tu dah Sebelum subuh Dan lepas tu Waktu break tak batal lah puasa ni Apa pun tak batal ni bukan tubuh ni kira sebenarnya Tidak batal puasa menurut kau yang kuat Jika mengeluarkan dahak dari otaknya dah Kohok dah Atau dari perutnya lalu diludahkannya dah dan telah disepakati oleh para ulama' Bahawa puasa tidak batal kerana keluar kehak dari otak atau dari perutnya dengan sendirinya. Atau keluar kerana batuk atau kerana lainnya lalu diludahkannya tak batal. Semua ni tak batal lah. Eh. Kalau keluar tak batal lah. Tak ada masalah lah. Tapi kalau telahnya sedang sedang imam masih mampu meludahnya sudah sampai ke bahagian rongga mulut luar. Tidak ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama bahawa puasanya batal lah. Kalau siapa aku rongga lu mulut luar ya kata ni. Lah. Kalau kohok lah. Kalau Aliyah tu tak lah. Aliyah ni biasa tu. Biasa umur lah. Kalau kohok mengalir dari otaknya sampai ke bahagian luar mulut. Iaitu sampai ke bahagian makhrus ruha. Yang tidak bertitik. Hendaklah diludahkan agar tidak masuk kembali ke dalam perut. Kalau tidak diludahkannya sedangkan ia masih kuasa meludahkannya. Kalau sampai ke dalam perut. Batallah puasanya kerana dia anggap melalaikannya. Kohok lah ni cerita kohok ni. Kalau tu lebih kohok semua ni. Nah. Bukan dia kohok ni. Nah. Berbeza kalau tidak sampai ke batas bahagian luar mulut sekalipun masih mampu meludahkannya atau sampai ke bahagian bahagian luar mulut namun tidak mampu meludahkannya maka dia batal puasanya kalau payah nak no, meludah tertoleh balik dimaafkan gitulah nah Di antara membatalkan puasa memasukkan sesuatu ke dalam uh, yang dinamakan rongga lah ialah semua lubang yang terbuka di masa kita lah Ini uh, ni pendapat aku menyusuk kita lah habis rongga juga ada dah Sedangkan ni dalam Dalam sunnah dalil ni semua ni dalil umum Iaitu makan lah Setubuh Uh, setubuh dengan makan Masuk rongga kan Dan bukan ronggo Tadi uh, Bicara Bukan main Dia tidak pasal khunsa Tak khunsa Kita kira Batal berlaku lah uh, Kalau kita kira Ini tak payah lah detail. Kalau barang yang dimasukkan Itu kecil Seperti biji sawi Atau yang Tidak dimakan Seperti batu kecil Maka batal lah puasanya kalau ia tahu tentang haramnya, lalu dilaki, dilakukannya dengan sengaja dan dengan keinginan sendirinya. Maksudnya, dari perut ni lah. lah, Baik ada pada rongga itu kekuatan yang dapat menghancurkan makanan dan ubat seperti dalam perut, bahagian dalam, dalam alat, alat pencernaan dan bahagian dalam otak. Kebatal lah kalau boleh masuk ke dalam rongga tubuh ni. Eh. Atau tidak mempunyai kekuatan untuk menghancurkan makanan dan ubat seperti dalam telinga. Kita batal juga lah, mizik bahasa kita. Dan lubang zakar ya, atau faraj. Dan lubang hujung so susu, susu lah. tu dah, apa jadi arah dah. Maka batallah puasa dengan makan dan minum. Termasukkan selang ke dalam otak dan masukkan sutikan ke dalam kantung air kencing. Atau masukkan ubat ke dalam luka yang tembus sampai ke dalam rongga. Atau ke dalam luka yang sampai ke tenggorokan atau otak sekalipun yang dimasukkan itu tidak sampai ke dalam otak dia. Ha cerita ni otak ni biasa cerita hak ini comoh ataupun celak ke apa ni nak. Puasa batal kalau dititikkan air atau minyak atau benda lainnya ke dalam lubang telinga. Ni ni asal masa kita ni. Lubang susu atau lubang zakar sekalipun tidak melampaui kepala zakar dan ujung susu dia. Tapi banyak kek ulama kota prairi tidak sukalah pendapat kita menyusahkan Kita Ini kita batal telinga kau tengok apa nak. Puasa batal kalau memasukkan hujung jari ke dalam dubu-dubu. Atau faras sampai melampaui batas yang wajib dibasuh waktu beristinja. Ha, ni pun jadi waswah juga. Kita tak batal. Lah. Bukan kita nak setubuh. Bukan kita nak makan. Itu dah kot kuk punggung. Kau kata apa. Dah. Ha, kita tinggallah pendapat ni. Dok. Ramai ulama-ulama kontemporari. Dr. Yusuf Qalawi dan sebagainya. Ini Dr. Wabah Zuhaldi pun saya tak ingat. Lah. Setelah mana. Jadi dia tinggallah. Dia akan menyusuh umat jadi waswah dia ada mazak dia detail sangat bicik bab ni dak bab masuk rongga dia. Sedangkan dalil ni tak ada dah dalil umum je dalil ni makin minum tidak, -tidak boleh mendetailkan jadi waspah lah. dikeluarkan dari kota rongga ialah yang dinamakan bukan rongga seperti ke dalam sumsum -sum dan daging peha ha tak buka okay pula eh. cocok waktu tak ada masalah kalau seorang mengubati luka yang ada di pahanya atau betisnya atau daging peha maka puasa tidak batal dah eh. Uh, kalau seandainya tusuk jarum besi ke dalam daging pahanya tidaklah batal puasanya kerana semua itu bukanlah rongga dia kata pula gitu dah. Sebenarnya nak kiah, lah. kiah dengan makan minum juga nak setubuh ni. Balik bawah ni mana ada lah kiah gitu dah. Kalau seorang menikam tubuhnya dengan pisau atau orang lain menikam tubuhnya dengan izinnya dan hujung pisau itu sampai ke dalam rongga tubuhnya atau dimasukkan kayu atau benda lainnya ke dalam zumbang zakarnya atau telinganya sampai dalam tubuhnya maka batal lah puasanya untuk pendapatlah kita tinggallah. Tak batal kita lah kita anggaplah. Dia dikeluarkan dari kata lubang yang terbuka ialah setiap yang sampai ke rongga. Dan lubang yang tidak terbuka, maka tidaklah batal puasa dengan berminyak. Sekalipun minyak itu masuk ke tubuh. Melalui lubang pohon bulu tubuh atau rambut. Sekalipun minyak itu dirasai sampai ke rongga tubuh. Tapi tidak melalui lubang yang terbuka. Nah, tak batal ni. Nah, jadi, kalau minyak ke masuk, serat apa. Nah, tidak melalui lubang yang terbuka lah. Ha, ikut kita hidung telinga mulut telan eh. Mata ke apa nak? Eh, tot Telinga lah, mata, eh? Tidak batal puasa dan ber dan, bercelak mata sekalipun dilihatnya warna celak itu pada peluhnya dah. Eh? Terasa celak itu pada tenggorokannya tak batal lah. Ha, tak batal celak ni walaupun masuk meresap ni. Eh? Mengikut masak kita ni bagus ni eh. lain ada hak kata batal juga dia. Eh? Kalau tidak ada lubang yang terbuka dan mata sampai ke tenggorokan tak terbuka walaupun sapa meresap tu kita tak kira tu tak batal lah. Ini dapat disamakan dengan masuknya minyak ke dalam kulit. Melalui lubang bulu atau rambut. Tak batal lah. Lubang bulu ni. Tak batal. Dalam batal puasa kerana mandi sekalipun air meresap ke dalam tubuh melalui lubang bulu atau rambut. Kerana sampainya bukan melalui lubang yang terbuka. Ini bukan lebih terbuka. Dia kulit. Dia pun ni Masuk dalam tubuh kita ni. Tidak makro orang yang berpuasa mandi. Berminyak dan bercelak. Hanya yang seperti itu. Menyalahi keutamaan. Kerana yang lebih utama bagi orang berpuasa janganlah mandi berminyak dan bercelak. Kerana itu dalam mazhab Maliki menyatakan batal puasa dengan bercelak. Dikerah bab ni pula dah. Kalau air termasuk dalam rongga dan lubang yang terbuka seperti telinga di waktu mandi yang tujuannya untuk menyejukkan tubuh. Maka batallah puasanya tapi tidak batal puasa kerana bersungguh. bersungguh namun yang utama tidak bersungguh pada saat berpuasa. Kerana bersungguh dapat melembahkan bab tubuh. Kerana bersungguh ni dah. Ha, yang penting kita ha, air kau apa ni. Kalau kita cuba air ke batal dah. Eh? Maksud tengok. Eh? tapi apa pun kita kata tetap batal lah dah. Eh? Mendapat ramai ulama moden Dia kata tetap batal eh? Sebab ni sebabnya benda tu. Sulit di. Sulit lah nak nak dia. Bukit masuk makin dah. Eh? Bukan kita nak makin ke telinga dah. Eh? Hidung pun. Kalau bukan masuk air. Masuk pengkau korek hidung. Bukan nak makin juga dah. Eh? Jadi benda tu tak batal dah. Eh? Walaupun begitu, masa kita masuk ke dalam masuk luar sikit tak batal lagi dah. Apa pun kita kira tak batal lah sebenarnya. Wallahu alam subhanakallahumma hamdika subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.